Sorry, sedikit berangin lah. Yang sejuk macam nak hujan pagi ni, tapi tengok belum lagi kot. So aku akan start dah deh with aku punya kata Wakanda yang sudah lama tidak beraksi, yang sudah lama tidak strike. So let's go. Bismillah. Ya. Yeah. Wush. Yo. Berhabis dihantam. Oh, kasar tu dia punya letupan tu. Itu yang kita mahu lah awal pagi. Aduh, angin. Aduh, miss. Dia ada. Miss. Macam satu grup lah sana. Miss. Let's see. Okay, miss. Kita try lagi ya. Bukan main dia hentak tadi tu. Boom. Dan macam ah. Tom mana? Kita tarik dekat sikit. Ada harapan ni, garang semacam. Bismillah. Dia ambil tadi tu, tapi tak dekat. Tu dia. Okay juga macam ni. Boom. Oh, tu. Oh, lompat-lompat dia. Lompat-lompat dah. Bismillah. Okey. Tum. Apa dia tu? Semacam dia punya garang. Bagus. Nah, sekali je. Memang semua duduk dalam tu. Mari, bismillah. Nice. Sekali tu je ambil. Mustahil. Kuat juga dia punya explosion tu kan. Oh, tu. Oh, besar ni. Ni kalau dia mau. Tum. Besar ni. Dapat kita pujuk. Kita pujuk mesti maunya. Tunggu time ya. Tunggu time ya. Kita slow-slow. Oi, aktif bang. Ini confirm besar ni. Kalau dia mau ni confirm besar.
Tengok buih dia tu, lain macam. Lain macam buih dia ni. Mesti besar. InsyaAllah. Kalau dia mau ni, tak kecil lah. Dia tengah garang. Sayang ni, dia tengah aktif ni. Let's go. Let's go. Kata dah, mesti ada punya. Dia tengah aktif. Let's flip it up. You need to flip it up. Dia jangan kasih chan lagi. Kena memang teruk. Lepas. Op, op, op. Dia ada. Selamat. Aku boleh terlepas dia. Aduh, macam-macam. So memang best lah strike awal pagi kan. So yang ni yang tadi look aktif sangat tu, si pembuli. Memang dia aktif tadi. Boleh terlepas pula tepi tu. Nasib baik dia tak masuk balik dalam air. Dia nak bergambar juga lah kan. So aku nak akan timbang lah. Maybe dalam berapa ni, 500 gram, 500-600 gram lah. Right? But not bad lah, not bad. Besar juga ni. So alhamdulillah kita strike awal pagi. Arwan, aku gunakan aku punya katak Wakanda yang sudah lama tak laku kan. So kali ni dia nak juga, alhamdulillah. Okay, now kita release. So crossheads, bateri GoPro habis pula tu kan. Aduh, padahal baru awal pagi. So alhamdulillah, kita try lah berdirikan dia. Size dalam 500 gram lah. Okay, gambar tak cun but okay lah kan. So kita release. Okay, beautiful fish. Arwan 500-600 gram. Hentam Black Wakanda. So frog Wakanda yang sudah lama sepi. Okay, rezeki satu Ramadan dah ni. Alhamdulillah. Let's go. Bro, jumpa lagi lah. Bismillah. Okay, cari lagi satu lah. Let's go. Okay, jadi aku nak try satu gewang ni sebenarnya. Dia baru beli dekat, biasalah, dekat Shopee kan. Okay, harga pun sangat murah lah. So aku nak try. It's a sejenis popper lah. Okay, popper ni aku rasa dia punya spek dia. Jangan buang sampah ni, bawa balik. Okay, popper ni dalam 6.5-7 cm. Okay, aku nak try sebab dia punya mulut ni. Dia jenis flat macam tu kan. So kita tengok, is it okay ke tak okay kan. Okay, so orang sometimes orang very skeptical bila leo murah ni tak bagus kan. So kita put it to test and tengok apa macam. Okay, let's go. Yeah, popper entah brand apa ni, tapi yang pasti sangat murah. Let's go.
Okay, first class. First class. Orang kata dia punya customability tu not bad lah. Okay. Dia punya pop, dia punya splash, not bad popper dia. Dia punya pop tu pun kedengaran kan. Okay, but still early lah, baru first cast. Kita try sana. Boleh ukap siput. Betul kau. Dapat satu. So dia tak besar ni. Besar-besar. Besar. Okey. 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 Alright. So apa ni? Kita try flip lah. Flip it up. Oh. Oh. Okay. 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 Oh. Huh. So bruh, alhamdulillah second one. So Allahu Akbar, ganas ganas besar bro. Okay, Allah, mata dia buta bro, tengok tu, haruan mata buta. Allah kasihannya dia. Right, but alhamdulillah dia nak juga hentam ah kita punya popper. Mana popper kita? Okay. Kita punya popper eh. Okay. Apa ni tali-tali ni kacau pula. Popper kita 6.5 cm. Murah-murah. Alhamdulillah. Ya ni tak lah, mungkin lebih kurang macam tadi juga saiz dia lah. Okay, dalam 600 gram. Okay, alhamdulillah. Best. Okay. So cruiser heads, haruan kedua hari ni ya. Kalau kau tengok on popper 6.5 ke 7 cm, macam tu lah. Okay, murah je harga dia. Cuma aku mau try murah ni okay ke tak. So alhamdulillah. Okay, nak juga pakai profil macam-macam tadi, gelap sikit. Okay, second one of today, alhamdulillah. Tapi kau tengok mata dia buta bro. Kalau aku boleh tunjuk kan, kesian lah. Mata dia buta sikit. Bukan sikit lagi, memang buta terus ni. Aduh. Fighter lah, fighter. Okay. So Leo, yang murah tu tidak semestinya tidak bagus. Okay, proven. So alhamdulillah, boleh pakai lah. So now kita release. Straight out of the box, kita terus guna. So now kita release. Okay, kita nak dia over pressure kan. So, kita release dari sini lah. Kita release sini. Okay. So haruan dalam 600 gram. Macam tadi juga, cuma yang dia buta lah, kesian dia. Right. So we let him go. See ya brother. Thank you for the fight. Oh, ini memang Jack Sparrow punya haruan. Okay, see ya. Thank you.
power tak power one. Mata buta pun dia boleh heal. Kan antara ikan yang terpower lah. Right? So yeah. Alhamdulillah. So itulah kas aku yang terakhir hari tu, pagi-pagi hari pertama puasa. So matahari pun dah start panas kan. So kita end the day, balik lah. Assalamualaikum. Pas Ramadan lah. Pas Ramadan alhamdulillah kita strike 2 ekor haruan. Okay, size not bad lah, 500-600 gram lah untuk kedua-duanya. Satu normal and satu buta. Cuma yang bestnya dua-dua on top water. So last aku dah ingat bila lah kan. But alhamdulillah hari ni dua-dua dapat guna top water. Satu guna katak Wakanda, and the other one guna katak aku nak tahu apa brand lah. Okay, but murah punya lah. Okay, aku rasa kurang daripada RM5 pun. So alhamdulillah. Okay, so tidak semestinya barang yang murah tu tak bagus kan. Tapi kita kena pandai memilih lah. Right, value for money, orang katakan. So I think that's it for today. Kita tengok matahari pun sudah panas. Dah keluar kan? First day puasa ni. Pam jalan kan? Sini rasa lain macam dia punya kering. Yup. I see you and I see you. Stay safe. Keep casting, keep cruising. Right? Boleh jalan macam puasa-puasa ni, tapi berpada-pada lah. Right, so selamat berpuasa. And hopefully kita punya amal semua diterima. Amin, insyaAllah. And so I see you. Bye. Kuzah. Salam Ramadan.